kali terakhir mereka menikmati makan daging? Okey, jom kita tanya saya lah. Main dulu. Main dulu. Okey. Minggu lepas. Minggu lepas. Okey, terima kasih. Datang. Dua hari lepas. Dua hari lepas. Eh, abang, bila last kali yang? Bareng. Bareng? Okey, terima kasih. Makan daging dalam 3-4 hari lepas. 3-4 hari lepas. Okey, terima kasih. Okey. Okey, sekarang ni kita nak tanya, kita akan tanya soalan yang sama tapi bukan di Malaysia, tapi di dalam negara Syria. Okey, jom. Akhir mara Aid al-Dhahaya al-Am. Hadzaak al-yawm kanat lahma min al-jama' li musarat al-sarwa kull lahma. Min 4 shuhur, min 5 shuhur. Lahm tal-ghanam ma naqdar naakul, hiya akhi ghaliya bil-hayd. Ma naqdar nashtariha. أنا أقول لك أبوي من العيد للعيد لحم الغنم والله من العيد للعيد اللي أنا أكله والله بالمناسبة يوم الحد يجينا يوم يعني نجبر نجيب لحم الغنم برمضان أكلت شوي ليش شوي؟ لأنه إحنا كتار بالخيمة الله أكبر الله أكبر الله أكبر La